Assalamualaikum dan selamat uh, petang. Okey, berjumpa lagi. Okey, kali ini saya nak menerangkan tentang topik yang terakhir, satu topik yang terakhir uh, dalam topik 3, 3.3 electrolytic cell. Ya. Yeah. Sebelum ni saya dah telah menerangkan tentang voltaic cell, galvanic cell ya. Yeah. ini ni akhirnya adalah electrolytic cell. Jadi berbeza dengan galvanic cell, dalam electrolytic cell ia menggunakan elektrisiti untuk menghasilkan tindak balas. Tindak balas yang berlaku itu adalah non-spontaneous. Jadi membolehkan reaksi yang non-spontaneous berlaku harus menggunakan elektrik. Jadi penggunaan bateri di situ untuk membolehkan tindak balas yang non spontaneous berlaku. Okay. Uh, mesti ada juga uh, dua elektrod sama seperti galvanic cell lah. Kan? Eh. Ada dua elektrod. Uh, tapi uh, direndam dalam satu elektrolite. Immerse in an electrolyte. Adanya bateri sebagai uh, source of direct current di mana elektron tu akan memaksa Elektron tu akan dipaksa keluar daripada anode, bergerak daripada anode ke katod. Uh, electrodes adalah tempat di mana proses oxidation and reduction berlaku. Uh, jadi proses ni still sama eh, iaitu uh, oxidation masih berlaku di anode, sama seperti galvanic cell sebelum ni. Dan reduction berlaku di katod. Okey, sekiranya uh, apa ni kita tak nak uh, elektrod terlibat dalam reaction. Uh, jadi penggunaan uh, inert elektrod digunakan. Inert elektrod yang digunakan sama ada platinum ataupun graphite carbon ya. Yeah. Uh, electrolyte adalah uh, liquid di mana uh, electricity boleh mengalir ya, dalam dalam lautan itu Disebabkan boleh adanya Pergerakan Adanya ion-ion positif dan Negatif Sama ada dalam bentuk molten Lebur, molten ini Maksudnya lebur Ataupun aqueous solution Jadi kita akan kita akan tunjukkan Atelisis yang berlaku Berdasarkan electrolyte Dalam bentuk Sama ada molten dalam bentuk liquid ataupun dalam aqueous solution. Adanya air. Motor ni tak ada air. Ini adalah gambar rajah. Electrolytic cell. Di mana nanti kita akan lihat reduction. Seperti yang saya telah nyatakan tadi. Reduction berlaku di ketut dan oxidation berlaku di anode. Jadi anode-nya adalah positif elektrod dan ketode-nya adalah negatif elektrod. Kerana anode dia connect pada bateri yang terminal positif. Anode dia connect pada terminal positif di bateri. Ketode dia connect pada terminal negatif. Jadi ketode bercas negatif, anode bercas positif ini ini berbeza lah ya dengan galvanic cell. Dalam galvanic cell, anode negatif. Dalam sini datrotic cell, anode bercas positif. Ketod bercas negatif. Ya. Berbeza dengan galvanic cell. Ha, jadi apabila electric current dipasangkan, eh, kita dah connect semua wire ni. Jadi current dah teralir dalam kita punya cell. Anode yang bercas positif tu menyebabkan anion yang bercas negatif. Anion adalah ion yang bercas negatif lah. Negatif ion, dia akan tertarik lah ke positif electrode, anode. Negatif ion, dia akan tertarik ke positif electrode. Kation ion yang bercas positif, dia akan tertarik ke negatif electrode, Okay. Okey. Jadi dengan itu berlakulah nyah charge, discharge. Okey. Ion yang negatif hilang negatif charge dia tu. Ion yang positif pun hilang positif charge. Okey, jadi kalau yang negatif charge hilang negatif charge, maksudnya dia mengalami oxidation ya. Yeah. yang positive charge bila hilang charge maksudnya berlaku uh, reduction baik tu uh, oxidation berlaku di anode reduction berlaku di cathode jadi jadi ion ini ya yeah, apabila dia tertarik ke katod yang negatif ia akan menerima elektron lah untuk mengalami reduction. Sebab elektron uh, still sama dia bergerak daripada anode ke katod eh. Ini elektron ha, bergerak gitu. Negative charge ni elektron bergerak macam tu. Okay. So kedua-dua ions akan uh, hilang charge di elektrod masing-masing lah. Jadi kamu perbezaan ni kamu nampak ya. Uh, Elektrolitnya dalam satu bekas. Bukan macam galvanic cell tu dia ada dua bekas yang berbeza. Okay so K-ion dan N-ion ni dalam satu bekas. Dia akan mengalami nyah charge di, uh, ketub, di masing-masing. Jadi ada tiga faktor yang efek produk of electrolysis. Yang pertama adalah nilai E0 bagi spesies ataupun nilai uh, standard electrode potential ataupun standard reduction potential of spesies. Okay, spesies yang cat ion, eh, get ion yang akan hilang charge yang mengalami uh, reduction Sakit ion kan mengalami reduction. Ket ion mana yang akan mengalami reduction? Sekiranya kita ada dalam electrolyte tu ada campuran beberapa ket ion ya. Ket ion mana yang akan mengalami reduction? Jadi kamu pilihlah ket ion yang nilai inotnya lebih positif. Yang mana yang inotnya lebih positif akan mengalami reduction. Lebih positif mengalami reduction. Manakala anion akan mengalami uh, oxidation dekat anode. Yeah. Untuk anion itu mengalami oxidation at anode, kita kena tengok dia punya nilai e dia tu yang lebih negatif. Yang lebih negatif, uh, sekiranya kita ada banyak dan ayun dalam tu kan yang mana yang akan mengalami oxidation at anode carilah nilai E not yang lebih negatif ha ini kan sama macam galvanic cell sebelum ni ya yeah? yang akan mengalami reduction yang E not dia lebih positif yang akan mengalami oxidation E not dia lebih negatif okey ha jadi faktor E not menentukan spesies mana yang akan mengalami oxidation dan reduction. Oxidation at anode, reduction at cathode. Okay. faktor yang kedua adalah concentration of the ions. Eh. Kita akan lihat juga ada faktor concentration of ion di mana sekiranya concentration of ion tu lebih tinggi, dia senang kehilangan charge. Eh. Higher concentration ion easier to be discharged. Lebih pekat dia lebih senang kehilangan charge. Okay, type of electrode yang digunakan, yes kita akan melihat sama ada kita menggunakan inert ataupun active electrode boleh menentukan apakah produk yang akan terhasil di electrolysis. Ingat, eh, inert electrode yang digunakan adalah sama ada carbon ataupun platinum. Inet data yang digunakan sama ada platinum ataupun carbon. Platinum atau carbon, grafit. Aktif electrode adalah elektrod elektrod logam lah yang boleh berkenaan balas di situ. Okey. Bukannya inert. Okey sekarang ni saya nak cerita tentang apabila sel-sel elektrolitik sel, -sel uh, cell ni menggunakan inert elektrod. Ha? Ada beberapa nanti semuanya kalau nampak platinum tu maksudnya inert electrode, ha? platinum atau karbon. Ha? Eh? Okey, di sini yang pertama adalah untuk electrolysis of molten salt, sodium chloride. Ingat eh, molten salt. Molten salt ni maksudnya tak ada air eh. Kita meltkan at very high temperature. Kita panaskan at very high temperature very high temperature you heat at high temperature until solid sodium chloride to melt become molten ataupun fuse ah dia boleh dia panggil fuse pun maksudnya melt melt lah fuse atau dia dah jadi fuse dia dah lebur dia become liquid Higher temperature than melting temperature of this uh, solid sodium chloride ni Dia akan melt very high temperature dia Solid ionic uh, salt ni dia high melting point dia eh? Jadi kita uh, you you heat it sampai dia melt lah very high temperature So what happen uh, Bila dia dalam keadaan melt ni Na plus ion dan chloride ion tu is in the form of liquid uh, Dia form of liquid in liquid form eh, bukan aqueous ya. Dia dalam liquid form. Ha, jadi bila dah jadi ion-ion yang boleh dalam liquid ni maksudnya dia boleh bebas bergerak lah kan. Ha, jadi apa yang berlaku? An ion sebab dia negative charge dia akan tertarik di anode yang positif lah. Nah, Chloride akan tertarik liquid chloride dia akan tertarik ke anode. Uh, liquid sodium ion dia akan tertarik ke katod. Kan, opposite attract. Opposite attract ya. Yeah. Negative charge ion attract pada anode yang positif. Positive charge ion attract pada cathode yang negatif. Okay. So berlakulah nyah charge. Hilang charge, negatif charge hilang jadi tak ada charge neutral. Jadi chloride jadi chlorine gas. Ketion uh, ion hilang charge jadi neutral tak ada charge, Na liquid. okay. So overall equation kita jumlahkan kita dapat equation dia ni. Jadi kita melkkan, I mean kita elektrolisiskan sodium chloride, produk yang terhasil adalah liquid sodium dan chlorine gas. Okey. Ha ini kalau kita buat elektrolisis molten sodium chloride. Okey, tak ada air eh. Okey, yang kedua adalah electrolysis of water eh. Menggunakan inert electrode, masih kita electrolysiskan air, ha, apa yang kita, kita dapat? Air itu dia is not a good conductor, jadi kita kena masukkan asid sedikit supaya dia jadi conductor yang baik, ya, supaya ion-ion tu boleh bergerak. Ha, jadi kamu kena ingat equation bila mana air mengalami reduction equation dia macam mana? Kena ingat formula dia. Air reduction, two moles of water except two moles of electron, terjadi jadi hydrogen gas. reduction of water produce hydrogen gas plus hydroxide ion. Kena ingat equation ni. reduction at reduction of water at cathode. Ha, jadi at cathode, you nampak ada terhasilnya hydrogen gas. Sebab reduction of water. At anode, berlakunya oxidation. Jadi water when oxidised dia jadi oxygen gas. Kamu kena ingat equation ni. Okay. Dua-dua equation kena ingat ya. Eh. Two moles of water sama, dia jadi oxygen gas. Oxidation. Oxidation, oxygen. Reduction, hydrogen. Eh. Plus dengan 4H++4 electron. Kena ingat kan sini kosong so, sini kosong dia punya oxidation state dia jadi kalau ini plus 4 kena ada 4 elektron negatif so baru dah dia balance charge dia ya yeah. ingat eh yeah. water oxygen gas plus 4 H plus plus 4 elektron 4 elektron okay. yang tadi ni di reduction di katod ni yang ni 2 elektron yang ni kena ada 2 hydroxide ion ni lah ha, bagi balance okay. ni ingat equation ni jadi overall equation kita jumlahkan Jadi kita jumlahkan uh, equation. Yang ni kita akan kali dua kan. Ini kita kali dua supaya dia jadi uh, sama. Ini akan kali dua. So ini empat campur dengan dua. Jadi enam. Enam H2O. Kamu tengok dia overall equation yang kita dapat equation ni. kita jumlahkan equation dua dua equation ni. Kita akan kecilkan nombor dia, kita akan dapat equation dia macam ni. Ah, something wrong kot ni. Ada empat lah ni. Sekejap, okay. Sekejap saya balance kan. something wrong. Ha, ini dah betul. Sekejap. Uh, empat, O ada dua. So, empat, enter kan. So, bila kita, equation ni kita akan kali dua. Sekejap eh. Ini tak betul ni ada nampak empat elektron kat sini. So empat H2O plus dengan empat elektron dan equation tu empat elektron kepada dua hidrogen gas plus empat hidroksid ion. Okay. Campur dengan 2 H2O kepada oksigen, gas dan 4H plus plus 4 elektron. Okey, ya. kita jumlahkan. Jadi dia akan jadi 6H2O. Saya cuba nak jumlahkan dia. Saya tak kat atas ni. Eh. 6H2O liquid. Elektron ni kita dah cancel. Uh, menjadi uh, 2H2O plus O2 Okay, plus 4H2, uh, 4H plus plus 4 hadrosa jadi 4H2O. Ha, sini dapat 4H2O. Jadi 4H2O dengan 6H2O, dia jadi 2H2O. Okay, 2H2O plus 2 hidrogen gas plus O2. Ha, tak ada elektron kat sini eh. Ha, itu silapan dia. Saya betulkan Okay, kita jumlahkan equation kita kena uh, bagi samakan elektron. Ini tak ada elektron dah ni. Hmm. Macam dia. Overall um, equation macam tu, okay. Ha, jadi, dia dapati apa yang kita lihat di anode adalah oksigen gas terhasil di anode dan di katod berlaku penghasilan hidrogen gas. Okey, bila mana electrolysis of water. Okey, dalam electrolysis of dilute sodium chloride solution, kita ada dua. Kalau dilute, produknya lain. Kalau concentrated, produknya lain. Ini kita nak lihat faktor of concentration. Okey, ini bila dilute, dilute seolah-olah macam dilute, very dilute lah, very dilute. Soalan soalan kata very dilute. Jadi dia macam electrolysis of water lah. Ha, penghasilan hidrogen gas di katod dan oksigen di anod. Eh. Ha, ini disebabkan okay, bila kata dilute sodium chloride solution, spesies-spesies yang kita nak ambil kira dia akan mengalami uh, nyas charge. Okay. Kita ada dalam lautan ekos tu, sodium ion ada, kloro ion ada, dan water kita dalam met tingkat matrix ni kita kita tak pecahkan kepada H+ dan h ion yang kita ambil sebagai water. Jadi kita kita nak pertimbangkan tiga spesies ni, yang mana akan mengalami reduction at cathode, yang mana akan mengalami oxidation at anode. Yeah. Cathode lakunya reduction ya. Yeah. Jadi adakah ion sodium ion yang akan mengalami reduction atau air yang akan mengalami reduction? Okay. Dan yang tertarik pada katod yang negatif adalah positif ion Na plus atau air kan? Jadi yang mana akan mengalami reduction at katod? Jadi kita bandingkan dia punya nilai e not. Ingat tadi saya kata untuk spesies tu mengalami reduction nilai dia lebih positif. Kita nak tengok yang lebih positif e not di sini Na plus ni sangat negatif. Jadi Na plus tidak mengalami reduction at katod. Ha, nah. Ha, nah, tujuan saya buat table ni sebab kita nak tengok nilai. Uh, nilai E naught nak bandingkan. Ha, uh, jadi uh, kamu tak perlulah hafal nilai E naught ni eh. Kamu ha mungkin uh, just nyatakan oleh kerana E naught Uh, reductions eh, E not bagi NA plus sangat negatif so NA reduction Ataupun you boleh kata uh, E not untuk air nilainya lebih positif E not untuk air more positif thus water yang being reduced at cathode. Okay, ni, eh? Jadi NA plus reduction tak berlaku yang ini yang berlaku. Reduction of water. Reduction of water, Okay Bagaimana okay, kalau di anode pula kita tengok kan? ni nak mengalami oxidation. Kita nak tengok nilai E not yang lebih negatif. So antara dua ni mana lebih negatif? Air. Air lebih negatif. Kan, lebih kecil. Jadi air yang akan mengalami oxidation di anode bila dilute lah ya. So air akan mengalami reduction. Jadi bukannya chloride yang akan mengalami uh, sorry bukan reduction oxidation. Uh, bukan chloride yang akan mengalami oxidation. Tapi air yang mengalami oxidation. Ini oxidation. LNO adalah oxidation. Ketut okay, reduction ya. Ha, jadi reaction dia adalah air oxidation menghasilkan oksigen gas. So air yang akan mengalami uh, oxidation at anode. But nilai dia kurang uh, kurang ne kur, apa ni nilainya lebih lebih negatif. Ha, lebih negatif ataupun less positif. Ya. Boleh eh? Kamu boleh jawab uh, more negatif ataupun less positif. Uh, less positif atau more negatif. Boleh ha, bolehlah mana-mana tak apa. Eh. Kalau kata nak kata tentang positif, boleh kata, kata less positif untuk E not. dia kan ha, ni 1.23 dia lebih negatif atau less positif. Untuk reaction ke oxidation dia mesti kita nak cari nilai yang lebih uh, negatif ataupun kurang positif. Okey jadi itu overall equation yang berlaku eh. Untuk kita electrolysis of dilute sodium chloride macam juga produk yang terhasil itu macam juga kita buat electrolysis of water iaitu hydrogen gas at ketod dan oksigen gas L anode. Okey, seterusnya kalau kata concentrated solution pula, jadi faktor concentration memainkan peranan di sini eh. Jadi berbezanya tadi proses di ketod sama macam kalau dalam keadaan dilute tadi sodium ion tidak mengalami reduction tapi air yang akan mengalami reduction untuk menghasilkan hidrogen gas at cathode manakala di anode ha ni agak faktor concentration memainkan peranan di sini jadi apa yang berlaku di anode adalah oksidahan uh, adalah oxidations of uh, chloride uh, chloride terhasilnya chlorine gas ya yeah. this nice. concentration yang tinggi di sini chloride ni senang mengalami oxidation kepada chlorine gas. Chlorine gas yang terhasil. Nampak tak ni ya. Chloride jadi chlorine at anode. Ha terdapatnya. So kita akan nampak ada chlorine gas yang terhasil. Bukannya air yang akan mengalami oxidation. Okay, so, seterusnya concentrated So, produknya adalah chlorine gas dan hydrogen gas. Chlorine gas at anode. Boleh. Hydrogen gas at cathode. Okay. Chloride is oxidized. Uh, Proses dia, reaction dia berlaku chloride jadi chlorine eh oxidation dia, oxidation ke sini lah. Yang saya tunjuk equation, equation yang saya tunjuk ni saya nak compare nilai E0 eh. Ni bukan reaction yang berlaku di uh, elektrod tu. Uh. Jadi kita kena decide kan. Uh, E0 berlakunya oxidation jadi chloride kepada chlorine lah eh. So chloride kepada chlorine, jangan eh. confuse eh. Chloride kepada chlorine ni reaction yang berlakunya. Di atas ni table ni saya buat ni sebab saya nak comparekan dia dengan enote tu. Dia dalam bentuk reduction saya compare. Reduction dia ini. Jadi apa yang berlaku? Di enote adalah penghasilan chlorine gas. Ha. Kalau concentrated. Soalan dia kata concentrated. Kamu akan nampak. Ini enote, ini ketut. Ha. Pada enote ni akan terhasil lah ha. chlorine gas. Okay. Okay dalam electrolysis of sodium sulfate. Ya. Ha. Oh sorry, sini saya ada silap sikit ya. Eh? Uh, sodium sulfate maksudnya sodium ion lah eh. Sodium ion. Sodium ion, sulfate ion dan juga uh, air. So yang mana satu yang akan mengalami uh, elektrodisis cas pada elektrod-elektrod ni eh. Di anode Anode yang bercas positif yang tertarik adalah ion-ion yang bercas negatif SO4 2- dengan air. SO4 2- dengan air. Okay. Yang mana yang nilai dia lebih negatif kan? Atau less positif? Di sini sulfid. Dia tak mengalami uh, sulfid. Sulfur ni sini dah kena oxidation yang lebih tinggi dah. Dia tak mengalami oxidation yang lebih Okay, jadi air yang akan mengalami uh, Oxidation Di okay, anode Terhasilnya oksigen gas So ini Di anode Air Bukannya sulfate Jadi ha? ingat sulfate tu tak tak Mengalami oxidation Sulfate, nitrate Tak mengalami oxidation yeah? So air oxidation Manakala reduction Air yang akan mengalami reduction. Okay, bukannya sodium ion. Air. So, sama juga produk macam resist of water. Sodium sulfate. Okay, kalau copper sulfate dengan uh, silver nitrate ke uh, metal ni, dia punya metal ion ni kan. Yeah? Copper 2 plus ni, dia punya nilai enote dia tu lebih Uh, positif uh, berbanding dengan sodium tadi lebih negatif kan. Uh, jadi copper 2 plus ni senang mengalami reduction. Ni ada lebih positif. Uh, jadi di adalah reduction of copper 2 plus. Okay. Jadi copper 2 plus jadi copper kita akan nampak di akan berlaku uh, tak lah, copper di situ terbentuk. Jadi, koper 2 plus mengalami reduction, manakala air tidak mengalami reduction. Ya. Kita tak nampak penghasilan, hydrogen gas lah. Tapi kita nampak koper yang terenak. Okey, di ketut. Uh, sulfate dengan H2O yang mana akan mengalami oxidation. Sulfate tidak mengalami oxidation. Water yang undergo oxidation. So water undergo oxidation menghasilkan oksigen gas. Jadi kita nampak penghasilan oksigen gas. Okay. Kamu boleh jelaskan berdasarkan uh, yang saya bagi di sini. Uh, kenapa hasilnya copper di katod sebab ion copper lebih positif. Jadi copper 2 plus is reduced daripada copper. Manakala di anode air tu dia punya e dia tu less positif atau more negatif. Less positive lah dia positif positif yang less. Jadi air akan mengalami oxidation. Terhasilnya oksigen gas. Okay. Kamu boleh guna guna explanation ni. tak perlu kamu nak isau nak tuliskan equation ni dan tuliskan nilai e tak. You just gunakan ayat ni je. Okay. Tapi make sure you dah tahu equation dan overall equation. Okay, dalam solutions of silver nitrate juga silver ion ni dia nilai E not dia positif. Ha, jadi sama juga macam copper tadi. Ini logam-logam yang senang mengalami reduction. Eh. Dia suka mengalami oxidation. Ha, jadi silver akan terbentuk di katod sebab akan terbentuk di katod air tak mengalami reduction air tak mengalami reduction okey uh, manakala di anode di anode uh, bukannya nitrit yang akan mengalami oxidation sebab nitrogen itu dalam keadaan oxidation yang telah tinggi dah tak mengalami oxidation air yang akan mengalami uh, oxidation Air oxidation menghasilkan oksigen gas. Okay. So, itu kamu boleh tengok equation dia. Eh. Jadi kita akan dapat silver. Silver kita bentuk di katod dan oksigen gas terbentuk di anode. Ha, menggunakan inert elektron. Okay. Ha, jadi saya samarikan ha, kamu lah. Elektrisis yang ditunjukkan dalam silibus. Inilah bahan-bahan yang electrolysis dalam electrolytic cell. Apa produk-produk yang terhasil di anode dan di ketod. Ya. Yeah. Di anode berlakunya oxidation. Kalau air yang mengalami oxidation, oxygen gas yang terhasil. Kalau di ketod, apa ni, air yang mengalami reduction, hydrogen gas yang terbentuk. Okey. Okey penggunaan uh, elektrolisis yang pertama ada dalam elektroplating. Jadi bahan yang kita nak elektroplating tu mestilah berada di dia sebagai ketut eh. uh, ni. Spoon ni mestilah uh, sebagai ketut sebab ketut berlakunya uh, reduction kan ion kepada metal, solid. Uh, so spoon ni sebagai ketut nanti ion-ion dalam eco solution ni dia akan mengalami reduction maka akan deposited pada spoon tu maka akan tersadulah spoon tu menjadi silver spoon okey kita kena ada uh, anode nya tu adalah pepejal apa yang kita nak menggunakan menyadurkan uh, nak sadu dengan apa, nak sadu dengan emas ke, nak sadu dengan silver ke ya, yeah. kita dia berada di anode anode ni akan mengalami oxidation kan, AG contohnya di sini, solid dia akan jadi AG plus, so dia akan masuk dalam lautan. Ha. Uh, dia akan jadi ion-ion AG plus, nanti AG, plus tu akan mengalami reduction, akan terenap di ketut Ya. Yeah. So electrolytic is a process in which Uh, in which a thin coat of metal is applied to an object uh, thin coat of metal is applied to an object the object to be got, uh, to be coated is is the cathode and the anode is the metal used to coat the object the object is placed in a solution of metal ions ion apa yang terlibat dalam uh, coating tu The object is placed in a solution of metal ion and passing an electric current through the system. Nah, ada bateri, kita paskan. Causing metal to be deposited onto the object. Metal akan nampaklah lah, akhir sekali. Silver, silver spoon terbentuklah. Eh. Okay, yang kedua adalah purification. Dalam penulingan eh, dalam juga boleh menulinkan Uh, pepejal ni kita uh, dia adalah BJ oh yang tak tulen ah not pure lah oh ni kita nak tulenkan dia uh, jadi bahan yang tak tulen tu kita kena letak di anode yang kita uh, yang tak tulen tu kita letak di anode ya yeah. anode yang kita nak peperja tu nanti deposited kan tu jadi kita kena ada ketut pepejal a uh, tulen ya yeah. pepejal tulen nanti a uh, pepejal daripada oh ini dia akan pergi dan terenak deposited pada pepejal tulen di ketut so metal can be purified through electrolysis okey ini nak nak purifykan oh ni eh nak nulingkan. Oh ni, impure metal. So dia sebagai anode and the pure metal as cathode. Kita masukkan dalam lautan metal ion. Jadi di sini adalah kita nak tulenkan copper. Kita nak keluarkan copper daripada O ni. Nanti dia akan keluar dia akan jadi ion copper. Daripada pada copper solid dia jadi copper 2 plus di anode bila dia dah masuk kepada dalam electrolyte nanti copper 2 plus ni akan mengalami reduction plus 2 la tu dia akan jadi copper so dia pun terenaklah uh, di a cathode copper tu right so itu proses yang berlaku lah ya eh. so the Pure copper increase in size. Nanti yang pure copper ni dia akan bertambah. Increase in size. Ha, kita dah dapat copper-copper copper yang kita keluarkan daripada ore ni. Ha, dan di ore ni nanti akan nampaklah ada lepas copper tu keluar kan. Ha, ada nanti yang kekotoran tu kan keluar jatuh di bahagian anode ni. Okey. Di sini saya ada tunjukkan perbezaan antara Uh, galvanic cell, galvanic cell tu botic cell lah eh. Sekarang kadang saya guna galvanic, kadang-kadang -kadang saya guna botic, botic ya. Eh. Galvanic. kita ada dua jenis cell sekarang di sini, galvanic ataupun galvanic ke atau electrolytic cell. Ha, berbeza dia punya uh, konsep dia ya. Eh. Galvanic cell Reaksi yang spontaneous yang berlaku menghasilkan elektrik. Dalam natriotic sel, reaction tu non-spontaneous, tak boleh jalan sendiri, kena ada bateri nak pushkan elektron tu bergerak supaya reaction tu boleh berlaku. Okay. Ha, ini ada perbezaan, ini perbezaan ya. Ini adalah uh, persamaan. Ini adalah differences. Okay. Table yang bawah ni adalah differences. Okay, differences Okey, ada soalan kalau kamu boleh lihat. Contoh ha? kalau dia kata suruh draw diagram elektrolitik sel, ingatlah ha? buat bekas yang satu, ada elektrolitnya. Tunjukkan pergerakan elektron, ada baterinya, charge elektrod, letakkan. Ha, kalau kata melibatkan inek elektrod, kamu nyatakanlah elektrod apa yang digunakan sebagai inek elektrod tu. ini ada masalah juga boleh diselesaikan ini di bahagian akhirlah untuk secara kuantitatifnya nak mencari okay di sini nak mencari nilai current apakah ampere current yang telah mengandih ha jadi kita boleh nanti kita akan lihatlah kemudian oh ni tersesat satu okey sorry ha ini aspect of kuantitatif okey saya masuk sekejap uh, aspect of kuantitatif aspect of electrolysis. Dapat pengiraan sikit dalam electrolysis. Dia menggunakan Faraday First Law. Dalam Faraday First Law, state said, amount of substance yang being produced, kan bila kita buat electrolysis tu, berapa banyak bah bahan yang terbentuk, is directly proportional to the amount of electric charge that flow through the electrolyte. Berapa banyak electric charge yang telah mengalir dalam cell. Electrolytic tu lah, berapa banyak Electric charge yang mengalir, banyak itulah produk yang terhasil. Dia berkadaran. Lagi banyak electric charge yang mengalir, lagi banyak bahan yang terbentuk. Berapa banyak electric current yang mengalir itu bergantung kepada uh, berapa current yang kamu kenakan, berapa arus yang mengalir dan juga masa yang diambil untuk buat electrolysis. Jadi uh, Faraday first law tu adalah Q equals to 1 I, I times T lah. I adalah current. Uh, electric tu berapa current? Berapa ampere? Dan T adalah time. Time dalam second. Okay. Di sini ada Faraday constant. Eh. Nilai dia 96500. Maksudnya satu Faraday berapa charge? Amount of charge. Berapa constant? Satu mol elektron adalah satu faraday iaitu duduk ada 96500 kolom. Okay, itu kamu kena tahu tu ya. Eh. Satu mol elektron adalah satu faraday iaitu 96500 kolom. Okay, di sini ada soalan. Kita boleh tengok sini sekejap. We can use the letalisis to determine the gold content of a sample. Kita okay, tengok kandungan emas dalam sample. The sample is dissolved and all the gold is converted. Okay. Semua gold tu dia convert the uh, aurum 3+. Lepas tu nanti aurum 3+, ni dia akan convert balik kepada aurum lah. Berdasarkan equation ni. Dalam letalisis tu berlakunya conversion of ion aurum 3+, kepada aurum metal what mass of gold will be deposited in one hour by a current of 1.5 ampere. Ha, dia tanya, berapa banyak mass of gold yang telah terbentuk dekat katod. Katod berlakunya reduction at katod kan. Berapa banyak aluminium aurum ni telah deposited pada katod bila mana masa yang diambil tu adalah satu jam. Untuk elektrisisa satu jam dan menggunakan current Ha, jadi ingat kita ada formula ha, untuk mencari berapa banyak bahan yang terbentuk ha, menggunakan Faraday first law Q equals to IT ya berdasarkan berapa ampere dan berapa masa. Ha, jadi kamu berapa charge yang telah mengalir ya quantity of charge Q adalah berapa ampere of current 1.5 kali dengan masa yang diambil dalam metodologi so. So kita convert masa dalam satu jam ni kepada second ya eh. Satu kali 60 kali 60 eh. untuk berapa second dalam satu jam. Kita akan dapat 9.5400 kolom. Convertkan kepada dalam bentuk faraday eh. Kita tahu tadi satu faraday, dua ada 96500 kolom. Jadi kalau 5400 4, 0, 0, kolom, berapakah faraday? Maksudnya 5400 bahagilah ya. Yeah? 5400 bahagi 96500 dapat nilai ni. Ya, yeah? You convert kepada faradi siap-siap senang. Nilai ni adalah 5400 divided by 96500. Itu yang dapat nilai ni. Okay. Apa Faraday? Nak cari berapa Faraday daripada kolom bahagi dengan 96500. Jadi di sini daripada equation ni menunjukkan apa? Kita boleh baca equation ni. Kita boleh baca dia. Ya yeah, equation ni. Kita boleh baca dia satu mol satu mol aurum akan terhasil satu mol aurum terhasil selepas tiga mol elektron. Nah, kita boleh baca macam mana? Kan kita gantikan dengan mol. Satu mol aurum terhasil apabila tiga mol elektron telah bertindak bahasa dengan satu mol aurum, aurum 3+. Plus. Ha, ini tiga mol elektron, tiga mol elektron, tiga faraday. Eh? Nampak tiga E tu maksudnya tiga faraday terus. Boleh. Saya buat note kat bawah ni eh. Satu mol aurum terhasil selepas tiga mol elektron kan. Daripada equation tu. Tiga mol elektron mengalir, iaitu tiga Faraday ya. Tiga mol elektron tiga Faraday. Jadi tiga Faraday satu mol aurum. Jadi banyak ni Faraday. Berapakah mol aurum? Dok kedaran. Dapat berapa mol aurum nak cari mass kali dengan AR aurum tu. 3.67 Kini ada beberapa lagi soalan. Ha, konsep yang sama juga. Cuma di sini equation tak diberi kamu kena faham lah equation apa yang berlaku. Eh. Ini adalah analysis of copper nitrate. kita boleh apply yang first part tadi kita belajar secara uh, kualitatif. ya. Eh. Dalam analysis of copper, copper tu copper 2 plus dan nitrate dan air kan. Eh. Echo solution. Air, dan nitrate NO3 minus. Ha, jadi mana spesies yang akan mengalami reduction dan oxidation yang akan dinyah charge. di anode dan di katod. Yang katod anode adalah oxidation, katod adalah reduction. Anode dia adalah yang positif. So negative ion lah yang akan anode and not berlaku oxidation electrodenya adalah positif Positif jadi sama ada uh, nitrate ion yang akan mengalami oxidation ke air yang akan mengalami oxidation ha di anode oxidation ya eh. tidak mengalami oxidation okey air yang mengalami oxidation so ini yang volume gas of evolve at anode ni disebabkan oleh gas ni gas gas Oksigen. Ha, jadi kamu kena tahu equation untuk oxidation of air. Menghasilkan, macam saya cakap tadi ya, menghasilkan oksigen gas. Yang kamu kena tahu equation ni. Ha, baru kita buat. At anode berlakunya oxidation of water. At cathode berlakunya reduction of copper 2 plus. Ha, sebab nilai dia kan lebih positif. Ini pun dia dah cakap kat sini lah copper metal is deposited tu maksudnya copper tu plus jadi copper lah. Kalau dia kata, dia, dia kata metal is deposited atau oh, sebenarnya copper eh. Copper senang, copper plus senang mengalami reduction kan dia ada lebih positif. Okay, jadi ini questionnya kita, kita penting di sini kita nak tahu kaitan uh, untuk satu mol copper ni berapa mol elektron iaitu berapa faraday nampak dua mol elektron maksudnya dua faraday so 2 dua, dua faraday untuk satu more copper. Okey. Ha, jadi kita tak cari lagi ya, ha, berapakah ha, nilai quantity of charge yang mengalir dalam solusis kita ni. Kita tengok berapa ampere, berapa masa. Ha, cari nilai kolom. Convert kepada Faraday. Bahagikan dengan 96500 Dapat apa, -apa Faraday. Okey. Jadi daripada Equation kita ni telah tunjuk dah, uh, 2 faraday, 1 mol copper. Jadi banyak ni faraday, berapa mol copper. Dapatkan berapa mol copper, dapat mass. Okay? Habis tu juga dekat nak cari volume of gas evolve at anode jadi ni, kita ada dah uh, 4 faraday untuk 1 mol oxygen gas. Jadi berdasarkan faraday kita yang quantity of charge yang mengalir dalam kita punya sel cell ni, dapat berapa mol of oxygen kita nak cari volume of gas. Jadi kita gas dia nak cari volume kita guna formula PV V NRT lah. So V ketuk NRT over P. Pressure dia ada beri dah. Pressure dia 1 ATM. Dan unit ATM jadi R dia kena unit ATM lah. Eh. 0.08206 kali dengan mo tadi kali dengan R kali dengan temperature temperature jangan lupa dalam Kelvin ah ha, plus 273 Dapatlah volume Dalam DMQ lah ni Mula PV kutip nanti okay, Ini ada beberapa pasir Yang kamu boleh cuba Kamu boleh tengok lah Soalan tutorial ni eh. Okay uh, Membuat tutorial Kalau tak faham lagi Kamu cuba tengok Slide uh, presentation saya ni kamu Baca cuba buat tutorial Okay jadi Saya berhenti sampai situ Okey jadi saya stop. Saya punya recording ni. Assalamualaikum.